Dia mai musim haji. Dia mai 5 hari. Hampa buat 5 hari ni, aku bagi hampa syurga. 9, 10, 11, 12, 13 Zulhijjah. 9 hari wukuf, 10 hari nahar, 11, 12, 13 hari-hari tasyriq. Hampa mabrur, hampa syurga aku bagi. 5 hari ya. Start 1 Syawal sampai 13 Zulhijjah. Tu dia panggil Al-Hajju Ashur. Al-Hajju Ashur, bulan-bulan haji. Hampa mai musim haji, hampa mai lah, hampa buat umrah dulu, tabatu. Hampa mai lah, hampa bertahan sampai 28 hari bulan Jun, hari wukuf. 29 raya, hari Rabu wukuf. Hampa sampai yang tu dengan ihram, pantang larang, ifrah. Kepelbagaian jenis. Hampa nak kiran, hampa niat dua-dua, haji dan umrah. Niat sekali, kiran. Tuan-tuan. Cukup syoknya ibadah dalam Islam. Macam-macam. Cuma haji macam itulah, kena keluar, kena cari duit, kena kumpul, kena korban perasaan, keluarga yang ditinggalkan, kesihatan, macam-macam. Sebab itu manis tata. Istita'i menjadi syarat untuk haji. Istita'i maknanya kemampuan. Istita'i. Kamu mampu sila. Mampu tu maksudnya duit. Mampu tu maksudnya kesihatan. Benda-benda macam tu. Pergi kursus baru tahu. Oh, kursus lama. 15 minggu. 5 hari ya. 9, 10, 11, 12, 13. Satu kerja haji. Tapi Allah bagi syurga. Mabrur sungguh syurga. Kalau hamal buruh tu aku tak tahu. Sebelum pi Isak Danghil. Balik Isak Malboroh. Ha, confirm Haji Malboro jawab dia. Ha, itu saya tak tahu. Haji Mabro, Nabi kata tak ada balasan syurga. 5 hari ya, tak lama. Cuma teruk ah. Saya pengkursus haji negeri Kedah. Bila buh kursus haji tu, dekat jemaah haji bakal pergi kan. Katalah tajuk pagi tu, Mabit di Muzdalifah. Ataupun Nafa Awal dan Nafa Sani. Nafa awal 2 hari aja duduk Mina. Nafa sani 3 hari. Ha, nafa awal 12 Zulhijjah dah lontar baliklah. Balik Makkah. Ha, nafa sani 13 tidur semalam lagi di Mina. Cik, bila kita bawa tajuk tu dia, nanti dia pas sembang tengah makan. Oh, ustaz setakat 2 hari Mina tak ada apa kot. Kot. Hampa pi tengok. Tanya dah pi haji, abang dah pi haji. Sebab itu rahsia Allah bagi kita nafa awal. Wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ingatlah Allah, sebutlah Allah pada hari-hari yang dimaklum, hari-hari yang boleh dihitung. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alai. Barang siapa yang bersegera untuk 2 hari, tidak berdosa dia. Maknanya nafa awal. 12 Zulhijjah habis melontar balik. Barang siapa yang melewatkan sehari lagi pun tak ada hal, dua-dua boleh. Baru kita nampak bila kita dah buat haji, bila kita berada di Mina, baru kita nampak betapa rahmatnya ada nafa awal. Allah, sehari je lagi ustaz. Apa salah nafa sani? Kita tanya dia, "Hang pernah dengar tak?" Maaf sebut ya. "Hang pernah dengar tak orang kencing di khemah Mina dalam botol?" "Hang pernah dengar?" Hang pernah dengar tak orang kencing dalam botol dalam khemah di Mina? "Weh, tak pernah ustaz." "Ah, tu dia Mina." "Awak ustaz lagu tu? Awak hampir toilet tengok. Dia punya queue tu macam nak ambil tiket bola, ambil. Pukul 2 pagi queue lagu tu, pukul 5 pagi queue lagu tu, 2000 jamaah 50 toilet. 2000 jamaah 50 toilet. 2000 jamaah 50 toilet. Satu toilet 40 orang. Pi 40 kali 50 2000. Pi. Tu Allah bagi nafa awal. Sehari tu tuan-tuan, sehari kita tak lepak lagi di Mina, rupanya memberi kelegaan yang cukup besar kepada kita. Siapa nak nafa sani sila. Dua-dua boleh. Saya nafa awal. Saya tak tahulah jemaah lain. Saya syarikat swasta, kami nafa awal. Muasasah tak silap saya nafa sani, tak buah haji. Nafa sani, tak kisah, dua-dua boleh.
Dan kita bila nafas awal, kita mengurangkan sesak di Mina. Sebab separuh dah balik. Nampak tak? Kasih Allah. Sayang Allah. Hak kita nafas awal balik pergi tawaf di Makkah. Ataupun relax dulu. Tawaf waktu tu memang orang ramai lah. Kita relax dulu, simpan beg relax. 2-3 hari kemudian baru kita tawaf. Tak apa. Kita dah tahallul awal. Tu yang tinggal di Mina tu. Oh, lega. Khemah daripada 30 orang tinggal 10 orang. Oh, lega lah. Geng swasta dah balik. Tinggal mereka 10 orang. India punya rokok terbakar khemah. Ustaz dah balik. Ha, tuan-tuan, itulah nikmat. Kepelbagaian makanan rezeki Allah bagi, begitulah kepelbagaian ibadah. Hampa pilihlah, hampa nak ifrat, hampa nak tamattu, hampa buatlah. Tapi aku nak beritahu, kata Nabi, Allah balas dengan syurga mana yang haji yang mabrur. 5 hari ya, 9 sampai 13 Zulhijjah. Subhanallah. Inilah keindahan, kecantikan agama Allah. Maka saya nak pesan, habis ayat kita. Jangan lupa nanti coming soon, nanti penyimpan Maha Besar Raja-Raja, Tok-tok Guru kita akan tengok anak bulan untuk 1 Zulhijjah. Penentuan 1 Zulhijjah. Maka akan disiar nanti bila tarikh 1 Zulhijjah. Maka jangan lupa, pertama, kalau mampu, saya ulang balik, kalau mampu, boleh berpuasa straight 9 hari. Bermula 1 Zulhijjah sampai malam raya, malam hari nahar, malam 10 Zulhijjah. Boleh puasa 9 hari straight. Sila siapa nak buat. Tabik ke apa? Sila. Yang kedua, boleh puasa beberapa hari antara 1 dan 9. Ambillah 2-3 hari. Yang ketiga, boleh puasa, itu saya buat, tuan-tuan buat, semua kita buat insya-Allah 9 Zulhijjah sahaja. Jadilah hak tu Tok Wali dah. Hak tu pun jadilah 9 Zulhijjah sehari. Hari wukuf. Tak boleh juga hak tu, tak ada apalah, hisap jelah rokok. Duduk jelah diam-diam. Tunggu jelah takbir raya. Tuan-tuan, muslimin muslimat, jangan lupa tu yang pertama. Yang kedua, jangan lupa siapa yang mampu berkorban. Siapa yang mampu no, ada lebihan rezeki dia, sunat muakkadah dalam mazhab Asy-Syafi'i. Korban. Siapa yang mampu, tak mampu apa boleh buat. Tambahlah lembu mahai nak mampu tuan. Satu bahagian saya Korea, saya Laguna, satu bahagian 1,000 lembu sadu. Lembu hak sadu punya. Tak isap kok lembu tu sadu. Badan besar. Ha, satu bahagian 1,000. Itu ada lembu bawah tu sikit, grade AA. Satu bahagian 900. Ai boleh tahan 900 dengan 1,000 tu. Tapi ada juga orang masuk daripada duit, tak apalah. Ha, lebihan nafkah apa semua ada lebih. Kita, saya tengok-tengok atu jelah kemboja. Hak 300, hak tu je lah kita mampu satu bahagian. Jadilah janji ada konsep berkorban. Tu pun kemboja, tu pun tengok lah elok. Tengok siasat dulu. Kan macam-macam, bukan kita tuduh. Saya ambil hak kemboja tu lah, pergi kawan punya lah. InsyaAllah kenai kita, dia pun ustaz juga, kawan kita. Tak apalah. Ni jangan main ni kan, pas ke mana dia halau pergi ke Jerman tu. Kita mesti faham mana kita mampu. Itu aja. Buatlah kalau mampu. Tak buat, buat macam mana. Boleh kongsi tak satu bahagian tu? Satu bahagian katalah 800 orang. Duit tak cukup 800. Makan dengan kawan-kawan ada 10 orang. Kita seorang RM80. Boleh tak? Boleh. Tak ada masalah. Mazhab Syafi'i boleh. Cuma nama seorang lah. Ingat bibuh nama 88 tu. Nama seorang pakat bertinju pula. Okay, nama pula. Nama seorang, tapi kata Imam Syafi'i, pahala kongsi semua. Tu dia. Diorang dia tak mau leceh. Aku seorang sudah. Aku nak pahala aku seorang. Letak ke arah duit yang banyak. Niat tak ada duit. Kadang-kadang kurang. Sadu RM1,000 satu bahagian. Cari 100 orang, seorang RM10. Tu dia punya ramai. 100 orang, seorang RM10. Ramai. Ambil. Dapat pahala tak? Dapat. RM10 ya. Boleh kan Mazhab Syafi'i?
Menjarang kita buat. Tapi boleh. Nama satu je. Ha, jangan berubah pergi nama pergi 100 orang pula. Dia mesti dia 7 bahagian saja. Tu kena faham. Kalau mampulah nak pi haji mungkin tak pi lagi. Ha, tu jelah. Sebab Nabi kata, tidak ada amalan yang paling Allah cintai pada hari nahar melainkan menumpahkan darah binatang kurban. Allah cukup suka. So mana kita mampu? Saya tak mampu ustaz, anak saya sekolah lagi 5 universiti, 4 sekolah rendah. Anak 15, bagus punya duk benih elok. Buat lagu mana? Tukang gaji tak apa ada. Saya kerja driver je ustaz, 2,500 gaji. Anak 5 orang universiti. Kita duk intai dalam poket dah, tengok ada rokok mahal. Rokok ada hisap tu mahal. Tapi tak mampu juga. Ah, leceh juga lagu tu. So tuan-tuan, fikir dan timbang. Inilah amalan yang boleh kita buat pada masuk saja Zulhijjah, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah memberkati kita.